Profesor Dr. Mat Nasir Ibrahim dilantik sebagai Ketua Pegawai Eksekutif Baharu FINAS. Pelantikannya bagi menggantikan bekas CEO Dr. Ahmad Idham Ahmad Nazri yang melepaskan jawatan dan mengakhiri tugas berkuat kuasa pada 15 Oktober lalu. Pelantikan Dr. Mat Nasir berkuat kuasa hari ini sehingga 30 Oktober 2023. Ketua Setiausaha KKMM Datuk Seri Muhammad Mentek dalam satu kenyataan berkata, Profesor Dr. Mat Nasir berpengalaman luas dan berketokohan dalam bidang pengurusan industri kreatif serta pembangunan polisi tak berurusan pendidikan dalam seni budaya di peringkat tempatan dan antarabangsa. Beliau diyakini mampu memacu FINAS sebagai padan peneraju untuk menggalak, memelihara dan menyumbang kepada kemajuan industri perfilman negara.